speaker. Ini saya nak bagi tahu. Saya perhati, saya kaji, saya nilai sejak hari pertama. Daripada hari pertama, daripada Pakatan Harapan, daripada Perikatan Nasional, daripada DAP Amanah, termasuklah calon parti muda, daripada warisan, semua berkempen, tak ada cara lain, cuma menyerang parti Barisan Nasional. Dia pun meratik benda sama. Najib Zahid, Najib Zahid, Najib Zahid. Hei, kita kata, kita dah tak heran lah benda ni. Orang Johor nak fikirkan kestabilan politik. Orang Johor nak fikirkan masa depan. Orang Johor nak pastikan ekonomi kuat betul. Nak fikir tentang pendidikan, kebajikan, orang muda. Betul? Yang kau berkempen serang mantan presiden ni kenapa? Dia bukan presiden parti, bukan Perdana Menteri. Kau serang presiden parti kita. Eh, presiden kita tak getarlah dia menghadap apa saja tuduhan politik dalam mahkamah. Dia lawan. Betul? Dia nak serang kita, dia seranglah. Tapi kita nak bagi tahu mereka. Dia serang kita, tapi kita ni satu parti yang bijak mata. Kita tak layan politik fitnah mereka. Kita tak layan politik kotor mereka. Betul? Tengok cara kita berkempen. Bercerita tentang Hala Tuju Negeri Johor. Bercerita tentang apa yang kita nak buat Negeri Johor. Kita sampai takut nak sebut manifesto. Sebab dulu yang wujudkan manifesto ni Barisan Nasional. Lepas tu Pakatan Harapan tiru Pakatan Manifesto tu. Dia janji bulan dan bintang. Dah dapat kuasa, tak boleh tunai manifesto. Dia kata manifesto bukan kitab suci. Betul? Bila kita tak pakai nama manifesto, kita pakai aku janji. Betul? Itu pun dia pun nak tiru aku janji. Sebab tu bagi saya, jentera-jentera di hadapan ni, jangan risau. Perjuangan parti kita, diri kita berada di tempat yang betul. Parti kita dilahirkan kerana perjuangan.